Peruntukan pembiayaan pelajaran Majlis Amanah Raya MARA untuk pelajar cemerlang ke luar negara tidak pernah berkurang dan dipotong seperti yang didakwa sesetengah pihak. Jelas Menteri Pembangunan Luar Bandar Datuk Seri Rina Harun, jumlah peruntukan itu masih sama iaitu RM2 bilion seperti yang diluluskan kerajaan pada belanjawan 2019 tahun lalu. Beliau berkata dakwaan yang mengatakan jumlah peruntukan tersebut telah dipotong adalah tidak benar dan merupakan satu bentuk fitnah kepada kerajaan. Malah dakwaan penurunan mendadak kuota pelajar yang mendapat pembiayaan juga merupakan fakta yang tidak tepat kerana ia hanya meliputi jumlah pelajar yang mendapat pinjaman sehingga bulan Mei sahaja dan bukan untuk keseluruhan tahun ini. Yang kita tahu, kita masih mengekalkan dengan apa dasar yang sedia ada, tak ada perubahan. Jadi saya harap hentikanlah segala fitnah ya, kerana ianya dapat mengagugat perpaduan di antara kita, kemakmuran yang ada pada kita ni. Beliau ditemui media selepas merasmikan pertandingan pidato kenegaraan 2019 peringkat wilayah persekutuan di Ibu Negara. Semalam MARA dalam satu kenyataannya menafikan dakwaan kononnya berlaku pengurangan peruntukan pembiayaan pelajaran untuk pelajar cemerlang ke luar negara tahun ini. Ia susulan kenyataan Ketua Wirawati Parti Bumi Putera Perkasa Malaysia Putera, Dr. Asmah Razali yang mendakwa ada pengurangan mendadak peruntukan dan kuota pelajar cemerlang tajaan MARA ke luar negara.